Alright, selamat datang Jumain. Hari ni Jumain nak try main dengan pintu ni. Pintu ke Nether portal, Nether. Okay, so Jumain buat dua. So Jumain nak tahu adakah dia pergi ke tempat yang sama. Faham tak? Mari kita masuk, adakah dia akan ada duduk sebelah-sebelah ke? Okay. Alright, so jom kita try hidup ke. Alright, nice. So, jom kita masuk dekat lubang pertama. Jumain sebenarnya tak pernah lagi main portal ni kan. So, yang video sebelum ni tu first time Jumain try kan. Alright. Okay, nampak? Kita ada satu. Kita try buat satu ni. Okay, kita try buat. Dekat mana? Yo, sorry. Alah, dah masuk pula. Takpelah. Wow, dia keluar kat sini. So ni betul kita. Alright. Okey. Dia bukan keluar kat sini kan. Nice. So benda-benda tu je main tak tahu sebenarnya. Kan? Masuk tu dia keluar belah tu. Jadi maksudnya yang ni dia akan keluar kat sana juga. Kan? Alright. Wah, paling. Alright. Hai. Bukan yang sama. Wow. Portal lain, pintu lain, tapi tempat sama. Wow, hebat. Hebat. Okey. So pintu satu je. Wow. Buatlah apa-apa pintu pun. Kalau kita keluar daripada pintu sana, dia akan keluar ke sini. Yeah. Alright. So kita try masuk lagi. Masuk lagi. Lepas tu kita akan buat pintu lain. Kita try buat pintu ni. 2, 3, 4 bawah. Dia kena ada 4 bawah. Oh, 3, 4, 5 atas. Alright. Okay. So jom kita try. Dia keluar kat mana? Oh. Wow. Keluar ke depan yang sama. Wow. Wow. Alright. Kita try masuk. Sekali lagi. Alright. Kita buat pintu. Tak jauh. Tak jauh. Kita buat ke sini. Alright. Lepas tu kita tengok keluar kat mana. Okay. Alright. Jom kita try nampak tu belakang ni ke sini. Okay, kita test lagi. What? What? Ay. Wow. Ya. Yeah. Wow. Alright, sedap. Set time day. Eh, day 1000. Nice. Okay, sedap. Time set day. Day 1000. Alright, tu dia. Tu dia. So kita try buat apa ni. Okay. Alright. Masuk.
mesti dia akan keluar tempat tadi kan, betul? Keluar kat sini. Boleh lah. Alright. So tu sahaja kot untuk hari ni. Memang rasa cukup dah kot macam tu kan. So ni apa dia pula ni. Alright, tu je kot. So terima kasih menonton. Nanti tengoklah video sebelum ni ke kan, kalau boleh tengok ni. Jangan lupa like video ni dan nanti tu cepat. Alright, nanti tengok video-video sebelum ni. Inilah tengok gimana pula. Wow. Dah lego. Keluar dalam gua. Alright. Tak mana nak balik. Oh, dah lari. Tadi. Alright. Okay. Peace.